get back to plotting my escape here. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bertemu lagi kita dalam siri review trailer filem antarabangsa. Okey, hari ini aku akan review satu filem baru yang akan dikeluarkan pada 2019. Okey, lakonan Zac Efron dan Lily Collins. Okey, so filem ini bertajuk Extremely Wicked, Shockingly Evil and Vile. Okey, so filem ni adalah dikatakan filem yang dilakukan oleh Zac Efron dan memberi kesan sangat dalam terhadap perwatakan. Okey, so kita teruskan dengan trailer. Okey, filem ini dimulakan dengan satu shot sebuah kafe, dan di kafe tersebut ada tertulis title Seattle tahun 1969. Kemudian diteruskan dengan sebuah shot di dalam bar, dua shot ataupun exchange shot yang memperkenalkan satu watak perempuan dan satu watak lelaki yang dilakukan oleh Zac Efron. Dan mereka selepas itu, aku tak pasti lah, mungkin watak yang sama, mereka selepas itu menari dan kemudian kembali ke rumah dan melakukan sesuatu bersama-sama dan akhirnya bercinta kot. Dan kemudian shot beralih pada satu shot kereta sedang bergerak, dan di dalam kereta tu ada Zac Efron dan dia ditahan polis, dan polis sedang melihat-lihat dalam kereta ni. Kemudian kita boleh lihat shot berubah di dalam rumah. Okey, so perempuan tadi tu adalah isteri beliau dan mereka ada punya anak. Dan cerita ini diberitahu diinspirasikan dengan kisah benar. Okey, so kemudian kita shot berubah Zac Efron berada di dalam bilik suara siasat, dan shot kemudiannya isteri beliau bertanyakan beliau tentang gambar beliau di dalam gambar, dan ada tajuk Miss Single Adapter Shot. So ini menunjukkan watak Zac Efron adalah seorang penculik dan pembunuh. Dan kita boleh lihat kembali di dalam bilik suara siasat bag yang ditemukan di dalam kereta beliau mempunyai berbagai-bagai bahan bukti yang beliau melakukan jenayah tersebut. Kemudian kita boleh lihat Zac Efron memegang satu besi dan mengetuk kepala seorang perempuan. Dan cerita ini menceritakan sebenarnya apa yang berlaku kepada Zac Efron, dan dia didapati bersalah kot. Kat trailer ni melihatkan dia tidak bersalah dan dia dimasukkan ke dalam penjara Pitkin County. Okey, so di dalam penjara dia rasa kita lihat cerita. Okey, so dalam filem ni Zac Efron melakukan melakukan watak sebagai seorang pembunuh bersiri yang sangat-sangat bahaya dan most wanted. Dan kita melihat kemudian penceritaan di dalam penjara tersebut dan di dalam ruang mahkamah, dan berlakunya satu proses dan Zac Efron sedang dibicarakan dan kes beliau masa ni mungkin sangat-sangat top dan sepatutnya lah dia dijadikan sebagai satu filem. Okey, filem ini diarahkan oleh Joe Berlinger. Okey, dan Joe Berlinger ada filem-filem dia sebelum ni. Kemudian kita dikenalkan kepada Zac Efron, dan watak yang dilakonkan oleh Zac Efron adalah Ted Bundy. Okay, so korang boleh google dan tengok siapakah Ted Bundy dan apakah sejarah sebenar Ted Bundy. Dan tajuk filem dia Extremely Wicked, Shockingly Evil and Vile. Aku nak translatekan pun apakah tak perlu, dan kita boleh lihat Zac Efron cuba melarikan diri. So filem ni akan keluar pada tahun 2019. Okey, cari shot. Aku merasakan filem ni mungkin boleh juga, sebab aku pun adalah seorang peminat filem yang suka dengan kisah-kisah benar.
Jadi akan tonton, tak tahu bila dia akan keluar. Mungkin tahun depan. Tak kan? Dia cakap 2019 tapi kita tak tahu bila dia akan keluar. So, untuk cut the shot, kita end the story here. Kalau korang suka dengan review trailer aku ni, korang boleh klik subscribe, korang boleh klik like dan korang boleh klik loceng untuk dapatkan kemas kini terkini daripada Rogue and Rebel. Akhir kata, salut! Pera juga.